Wallahi wabillahi watallahi. Saya Anwar bin Ibrahim, setelah dilantik memegang jawatan seorang Perdana Menteri, dengan sesungguhnya bersumpah bahawa saya akan dengan jujur menunaikan kewajipan-kewajipan jawatan itu dengan segala daya upaya saya, bahawa saya akan menumpahkan taat setia yang sebenar kepada Malaysia. Parti politik memperjuangkan Melayu seperti yang ada pada hari ini sering menuduh Datuk Seri Anwar Ibrahim sebagai liberal dan lebih mengutamakan bangsa bukan Melayu. Namun tanpa disedari generasi muda Melayu, Anwar juga merupakan tokoh pengasas pendidikan Melayu yang progresif. Rakyat Malaysia hanya tahu Anwar mengasaskan institusi pendidikan Yayasan Anda di Kampung Baru Kuala Lumpur. Namun mereka tidak mengetahui rangkaian kolej dan sekolah yang dibuka oleh sahabat-sahabat Anwar dari Yayasan Anda. Idealisme dan perjuangan Anwar sebenarnya menyebar ke seluruh negara melalui penubuhan beberapa pusat pendidikan swasta sejak 1970-an. Antara sekolah yang terkenal ialah Institusi Sofar Ipoh. Siapa yang membina? Dibina oleh Anwar Ibrahim dan teman-temannya dikenali Cikgu Dol, Cikgu Azhar, Anwar Tahir dan Kamarudin Jaafar. Pada permulaannya, ianya berkembang di luar Kuala Lumpur di Institut Ridwan di Ipoh, selepas itu di Sofar, kemudian di Bukit Mertajam Pulau Pinang Sekolah Agama Al-Masriah, seterusnya di Sungai Petani Kedah Institut Salman, di Terengganu Institut Barakan dan juga di Pahang Institut Fajar. Orang Melayu perlu diingatkan peranan Anwar yang tidak kalah dengan tokoh-tokoh agamawan tanah air. Jika agamawan membina sekolah pondok membentangi akidah daripada penjajah, Anwar mencerahkan minda rakyat melalui pendidikan moden. Oleh itu, sangat melampau apabila Anwar dituduh tidak mengutamakan Melayu, liberal dan sebagainya. Bank Islam ialah institusi kemudahan dan perkhidmatan bank yang berlandaskan hukum syariah dan ia dikhususkan kepada umat Islam. Penubuhan Bank Islam sebenarnya idea daripada Datuk Seri Anwar Ibrahim masa beliau menjadi Menteri Keuangan dan Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri. Menurut beliau, Bank Islam ini penting kerana ia akan menjadi asas utama ke arah pelaksanaan sistem ekonomi Islam di Malaysia. Ia juga salah satu cara untuk menghapuskan riba. Pada 1993, beliau telah mengeluarkan peraturan yang memudahkan penubuhan perbankan Islam untuk bank-bank barat konvensional yang beroperasi di Malaysia. Ia sebenarnya membantu perbankan Islam bebas di Malaysia. Walau bagaimanapun, semasa penubuhan bank Islam ini dicadangkan oleh Anwar Ibrahim, terdapat beberapa pihak yang tidak menunjukkan sokongan positif. Padahal mereka lah yang melakukan cogan kata perjuangan Islam dan menempik melolong mengatakan mereka lah yang menjaga Melayu dan Islam. Kalau kita imbas kembali ke zaman mak ayah kita dulu atau sekitar era zaman 80-an ke bawah, pemakaian uniform sekolah agak berbeza. Akibat pengaruh barat, pemakaian di sekolah ada skirt sebagai uniform untuk pelajar perempuan, manakala pelajar lelaki memakai baju sekolah dan seluar pendek. Akan tetapi, evolusi pemakaian tudung di sekolah ini mula diperkenalkan oleh Datuk Seri Anwar Ibrahim apabila beliau menubuhkan Yayasan Anda Akademi. Tujuan utama penubuhannya adalah untuk membantu pelajar-pelajar yang tercicir dalam pelajaran. Mengikut kenyataan daripada salah seorang bekas pelajar Yayasan Anda Akademi, Adibah Baharudin, mengenai pemakaian tudung di sekolah. Pada mulanya, mereka hanya memakai baju kurung sahaja, tapi lama-kelamaan mereka disuruh untuk memakai tudung. Peraturan pemakaian tudung ini digunakan secara berhemah, bukan paksaan. Diceritakan budaya pemakaian tudung ini tersebar luas ke seantero negara apabila majoriti pelajar yang tamat pengajian di Yayasan Anda Akademi mula memasuki kampus-kampus di seluruh Malaysia. Datuk Seri Anwar Ibrahim merupakan bekas Menteri Keuangan terbaik yang pernah dilahirkan oleh Malaysia dengan rekod yang terbaik. Beliau dilantik menjadi Menteri Keuangan Malaysia pada tahun 1991. Tahun kedua, Anwar Ibrahim menjadi Menteri Keuangan Malaysia 1992. Beliau berjaya mengurangkan keuangan dan ekonomi Malaysia dengan mendapat keuntungan, iaitu pendapatan melebihi perbelanjaan sebagaimana yang telah dibentangkan di Parlimen.
Setelah Anwar Ibrahim berjaya mengurus keuangan dan ekonomi Malaysia, akhirnya Anwar Ibrahim menulis surat kepada Bank Dunia untuk menghentikan bantuan keuangan kepada Malaysia kerana Malaysia sudah mampu berdikari sendiri. Seterusnya, beliau mula membayar hutang luar Malaysia sebanyak 10 bilion setiap tahun. Beliau adalah Menteri Keuangan pertama Malaysia membayar hutang luar. Pada tahun 1993, Anwar Ibrahim mendapat pengiktirafan dari Euromoney Magazine sebagai Menteri Keuangan terbaik di dunia. Pada tahun 1996, Anwar Ibrahim mendapat pengiktirafan dari Asia Money Magazine sebagai Menteri Keuangan terbaik di Asia. Tidak cukup dengan itu, beliau juga adalah Menteri Keuangan Malaysia pertama yang dilantik sebagai Pengerusi Bahagian Pembangunan di Bank Dunia pada tahun 1995. Pengiktirafan kepada beliau tidak berhenti di situ. Pada tahun 1998, Anwar Ibrahim mendapat pengiktirafan dari Asia Week Magazine sebagai The Asian of the Year. Ketika inilah, Malaysia dikenali sebagai The Asian Tiger dalam kalangan negara-negara ASEAN dengan pertumbuhan ekonomi Malaysia berada pada kadar 7 hingga 9% selama 8 tahun berturut-turut. Sekaligus menobatkan Malaysia sebagai pertumbuhan ekonomi nombor 1 di ASEAN, berada di tempat pertama negara paling berdaya saing di ASEAN dan menjadi negara paling banyak pelabur di ASEAN. Selepas Anwar Ibrahim dan sehingga kini tiada Menteri Keuangan Malaysia yang berjaya membentangkan bajet pendapatan melebihi perbelanjaan seperti yang dicapai oleh Anwar Ibrahim selama 8 tahun berturut-turut. Beliau menteri pertama yang berjaya menurunkan hutang luar Malaysia ke paras paling rendah. Beliau juga bertanggungjawab memperkenalkan dalam penggunaan lambang RM bagi menggantikan simbol untuk mata wang ringgit Malaysia. Kejayaan Anwar Ibrahim mengurus keuangan dan ekonomi Malaysia dengan baik dan cemerlang adalah kerana kepandaian dan kebijaksanaannya, dan terbukti apabila Anwar Ibrahim menjadi tokoh politik Malaysia pertama yang diakui sebagai pakar perundingan keuangan oleh Bank Dunia pada tahun 2008 dan menjadi tokoh politik pertama Malaysia yang diakui sebagai pakar ekonomi dan keuangan oleh Bank Kesatuan Eropah EU pada tahun 2014. Kehebatan beliau tidak berhenti di sini. Sedikit fakta tambahan berkenaan beliau ialah Anwar turut menjawab beberapa jawatan kabinet lain seperti Menteri Belia dan Sukan, Menteri Pertanian dan Menteri Pelajaran. Antara legasi yang ditinggalkan Anwar sebagai pencipta bahasa, beliau adalah menteri yang bertanggungjawab memperkenalkan bahasa Malaysia baku. Selain itu, beliau juga banyak menerapkan nilai Islam dalam sistem ekonomi dan pendidikan negara dengan idea penubuhan Universiti Islam Antarabangsa Malaysia. Beliau juga mengarahkan supaya tiada lagi rumah kos rendah 2 bilik. Sebaliknya, setiap projek perumahan kos rendah perlu sekurang-kurangnya 3 bilik bagi membendung kejadian sumbang mahram. Legasi terbesar yang digagaskan beliau adalah menyediakan tapak perjuangan dengan melancarkan reformasi pada 1998 yang membawa kepada tumbangnya Barisan Nasional pada pilihan raya umum ke-14 sehinggalah pilihan raya ke-15 yang sekaligus menobatkan beliau sebagai Perdana Menteri Malaysia yang ke-10. Tahniah kami ucapkan dan selamat bertugas. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا Sekian, terima kasih.